Kesatuan rakyat, kesatuan jiwa, kerajaan perpaduan. Teruskan bersama di dalam channel ini untuk perkembangan-perkembangan isu semasa, isu politik dan isu-isu hangat di Malaysia pada hari ini. Jangan lupa teruskan bersama di dalam channel ini. Tekan butang like, share dan subscribe channel ini untuk perkembangan terkini politik di Malaysia. Hai semua, salam sejahtera Malaysia. Selamat pagi tuan-tuan dan puan-puan semua. Hari ini kita digemparkan dengan satu berita yang mengejutkan. Dana judi yang pernah Datuk Seri Anwar Ibrahim usulkan, yang pernah Perdana Menteri ke-10 nyatakan bahwa Perikatan Nasional menggunakan duit ataupun dana yang mereka guna itu semasa berkempen PRU15 adalah dana daripada syarikat perjudian. Dan selepas Perdana Menteri ke-10 membuat kenyataan begini, sudah pasti parti lawan dan juga pemimpin-pemimpin daripada parti komponen Perikatan Nasional akan bersuara. Namun hari ini satu lagi berita yang mengejutkan kepada Datuk Seri Anwar Ibrahim, di mana beliau ini perlu disiasat menurut salah satu pemimpin daripada PAS. Tapi sebelum saya teruskan berita hari ini, saya meminta kerjasama baik kamu untuk tekan butang subscribe supaya kamu tidak terlepas perkembangan terkini daripada channel ini. Hari ini tuan-tuan dan puan-puan semua, saya ambil satu berita daripada Sinar Harian. Dana judi, pemuda PAS meminta polis untuk siasat Anwar. Kenyataan daripada seorang pemuda PAS daripada Kedah meminta polis untuk siasat Perdana Menteri. Pemuda PAS Kedah meminta siasatan dilakukan terhadap Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim berhubung fitnah kononnya Perikatan Nasional PN menggunakan dana judi untuk membiayai kempen politik pada pilihan raya umum ke-15. Ketua Pemuda PAS Kedah merangkap Ahli Parlimen Padang Terap Nurul Amin Hamid berkata, dakwaan Datuk Seri Anwar Ibrahim yang dibuat ketika sidang akbar selepas mempengerusikan mesyuarat kabinet adalah cubaan untuk menimbulkan persepsi buruk terhadap blok politik itu. Beliau juga berkata tuduhan Perikatan Nasional menerima dana daripada perjudian ataupun syarikat judi berkenaan bukan sahaja tidak wajar, malah tidak berasas dan bersifat fitnah semata-mata. PAS juga telah meminta supaya Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim mengemukakan bukti dan sehingga hari ini tidak ada bukti diberikan beliau. Jadi saya membuat laporan polis supaya beliau disiasat mengikut Seksyen 499 Kanun Keseksaan kerana telah mengeluarkan kenyataan berunsur fitnah terhadap kami. Ahli Parlimen Perikatan Nasional katanya ketika ditemui pemerintah selepas membuat laporan di Ibu Pejabat Polis Daerah ataupun IPD Alor Setar pada malam Jumaat. Nurul Amin juga berkata beliau sebagai calon bertanding pada pilihan raya itu menafikan sekeras-kerasnya bahwa dana yang diterima adalah dana daripada syarikat judi. Jadi kami minta pihak berkuasa seperti polis untuk menyiasat Perdana Menteri kerana telah melakukan jenayah fitnah dan diharapkan pihak berkuasa mengambil tindakan dengan membuka kertas siasatan. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, setakat ini saya berpikir, adakah benar ini fitnah? Jadi takkanlah Perdana Menteri ke-10 Malaysia Datuk Seri Anwar Ibrahim membuat sesuatu tindakan itu tanpa berpikir, kan tuan-tuan dan puan-puan? Jadi saya berpikir mungkin oleh kerana beginilah politik, mungkin mereka nak lawan kenyataan daripada Datuk Seri Anwar. Jadi mereka pun membuat kenyataan begini di media, sehingga kan mereka kata Perdana Menteri kita ini memfitnah mereka berkenaan dengan dana mereka semasa berkempen itu adalah daripada syarikat perjudian. Manakala Perdana Menteri pula menurut pemuda PAS ini beliau perlu disiasat. Jadi adakah anda setuju dengan kenyataan daripada pemuda PAS Kedah ini untuk polis menyiasat Datuk Seri Anwar Ibrahim berkenaan dengan perkara ini? Dan sudah pasti kita tahu Perdana Menteri ke-10 tidak membuat tuduhan sekiranya tidak berasas, kan? Jadi mesti ada sebab kenapa Datuk Seri Anwar Ibrahim membuat berbuat kenyataan sedemikian.
Jadi tuan-tuan membantu kami sama di dalam channel ini untuk perkembangan terkini berita-berita semasa dan isu politik di Malaysia. Tuan-tuan dan puan-puan semua, salam sejahtera Malaysia. Kita sudah mendengar kabar berkenaan dengan 5 pemimpin bersatu yang tinggalkan bersatu kemarin. Kita sudah mendengar kenyataan daripada Haji Ji, Ketua Menteri Sabah, dan juga sekaligus Presiden JRS Sabah. Kita sudah dengar kenyataan rasmi bahwa 5 pemimpin bersatu sudah tinggalkan bersatu kemarin. Jadi menjadi tanda tanya ramai orang, siapa kelima-lima ini? Tapi dipercayakan 4 daripada 5 ini, kalau saya tak silap, 4 daripada 5 bekas parti bersatu ini bertanding semasa PRU15 menggunakan bendera JRS, bukan menggunakan bendera bersatu. Jadi ada pihak daripada Perikatan Nasional ataupun bersatu yang mendakwa sekiranya mereka, maafkan saya, bukan pihak daripada PN ataupun bersatu, tetapi pihak bersih kalau saya tak silap. Kenyataan daripada bersih yang mengeluarkan kenyataan bahwa sekiranya kelima-lima pemimpin bersatu ini nak tinggalkan bersatu, mereka kena kosongkan kerusi. Tapi menjadi persoalan kerana kelima-lima pemimpin ataupun keempat pemimpin yang di dalam parti bersatu ini bertanding semasa PRU15 menggunakan bendera JRS. Jadi tuan-tuan maupun, ada yang kata mungkin perkara ini boleh digagalkan, gerakan ini boleh digagalkan. Kenapa? Sebab ada satu berita ini yang mengejutkan. Kita tidak pasti Ronald bersama di dalam empat ataupun lima pemimpin yang bertindak keluar daripada Bersatu Sabah. Jadi hari ini ada satu kenyataan daripada Ronald. Tapi sebelum kita teruskan beritaan ini, tolong tekan butang subscribe supaya kamu tidak terlepas perkembangan terkini daripada channel ini. Hari ini satu kenyataan. Semalam jam 8:57 PM, Ronald kekal bersama Bersatu. Ahli Parlimen Beluran Datuk Seri Dr. Ronald Kiandi menyatakan pendiriannya untuk kekal bersama Parti Pribumi Bersatu Malaysia Bersatu. Pendiriannya itu juga menjadikan beliau yang juga naib presiden parti itu sebagai satu-satunya wakil yang tunggal bersatu di Sabah. Menurut Ronald Kiandi, pemimpin Bersatu Sabah telah mengadakan perjumpaan pada Jumaat. Bagaimanapun, beliau tidak menerima jemputan itu ataupun dimaklumkan tentang perjumpaan tersebut. Katanya lagi, tindakan yang diambil oleh bekas ketua badan pimpinan Bersatu Sabah, Datuk Sri Haji Junor itu tidak akan menyebabkan Bersatu di Sabah terkubur dan ia akan kekal. Maksudnya, adakah Bersatu di Sabah akan relevan lagi selepas beberapa pemimpin besar termasuk Haji Ji sudah keluar daripada Bersatu Sabah dan yang lainnya bertakhta di atas JRS, bukan lagi Bersatu. Katanya lagi, tindakan yang diambil oleh Ketua Badan Pimpinan Bersatu Sabah Datu Haji Jinor itu tidak akan menyebabkan Bersatu di Sabah untuk terkubur dan ia akan kekal, menurut Kiandi. Saya tahu sesetengah ketua bahagian mempunyai pandangan berbeza, hak mereka untuk memilih parti yang ingin disertai demi kelangsungan politik mereka. Pemimpin Bersatu berhak untuk buat keputusan. Bersatu di Sabah akan kekal di sini dan kita akan membina semula parti ini, katanya. Jadi itulah kita lihat daripada kenyataan daripada Ronald Kiandi, di mana beliau memang bukan salah seorang daripada lima yang pemimpin yang meninggalkan Bersatu Sabah. Malahan beliau ini membuat kenyataan yang Bersatu akan tetap kekal dan mereka akan membina semula parti ini. Ronald yang juga bekas Menteri Pertanian dan Industri Makanan berjaya mengekalkan kerusi Parlimen Beluran atas tiket Perikatan Nasional.